ataupun solat tahajud, boleh tak kita kerjakan solat tahajud sebelum daripada kita tidur? Di antara soalan-soalan yang sering kali ataupun kerap ditanya kepada saya, iaitulah berkaitan dengan permasalahan-permasalahan solat sunat. Jadi, oleh yang demikian, saya sangat sarankan kepada sesiapa yang nak tanya ataupun nak mengetahui lebih dalam ataupun mendalami bab solat-solat sunat ni, untuk mendapatkan buku ini, iaitulah buku Fahami Solat Sunat, yang saya rasakan buku ini sangat-sangat menjelaskan kepada kita secara terperinci dengan bahasa yang kita mudah faham. Ianya setebal 500 muka surat yang ditulis oleh Ustaz Muhammad Zulkhairi bin Muhammad Nur, yang mana saya rasakan sesiapa yang memiliki buku ini, ada apa-apa permasalahan, sangat-sangat mudah untuk kita faham perbincangan dan perbahasannya. Di antara yang ada dalam masalah ni berkaitan dengan solat taubat ataupun solat tahajud, boleh tak kita kerjakan solat tahajud sebelum daripada kita tidur? Maka banyak macam-macam lagi berkaitan dengan solat rawatib, solat hajat dan seumpama dengannya. Jadi sesiapa yang ingin dapatkan buku ini, Fahami Solat Sunat ini, boleh dapatkannya di Pesta Buku Antarabangsa Kuala Lumpur yang akan diadakan pada 24 hari bulan 5 sehingga 2 hari bulan 6 2024 pada tingkat 3, iaitu pada kedai ataupun lot Tadabbur Plus. Boleh dapatkan buku ini, saya sangat sarankan sebaiknya kita mempunyai buku ini pada setiap rumah kita untuk dijadikan rujukan pada permasalahan-permasalahan, pertanyaan-pertanyaan berkaitan dengan solat sunat. Dapatkan buku ini.